Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Selamat pagi-pagi. Okay, geng. Hari ni kita dalam misi casting hardware lagi, geng. Di spot baru, geng. Spot baru seluas mata memandang, geng. Kita akan main kawasan baru je hari ni, geng. Kawasan bandar, geng. Kalau tak jadi sini, kita pindah spot lain pula, geng. Okay, geng, kalau ada manis-manis strike nanti aku update macam biasa, geng. Jangan lupa tekan tombol subscribe, geng. Generasi Y Fishing. Jom kita layan. Okay, hari ni kita guna ESP Maxi, sahabat. ESP Venom R. Ni warna hitam. Ada 2 bilik, geng. Ni 2 bilik. Semuanya ada 4 bilik lah. Warna hitam ni. Jom kita buat lantaran yang pertama, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Seconds later. Sorry. Yes. Yes, yes, yes. Sorry. Ada bahagia, geng. Tadi, geng. Letak pula. Letak pula, geng. Letak, geng. Letak, geng. Langsung dah. Dekat ni. Ada harga. Ada lagi, ada lagi. Patu, geng. Saya padu pula hari ni, sahabat. Alhamdulillah.
Oh, boleh tahan lagi. Saya haruai benda ni. Puff, mantap dia. Saya sudah tengok ni. Waduh sobat. Alhamdulillah. Mantap. Mencakup lagi geng. Mencakup ESP geng. ESP Venom A mencakup geng. Alhamdulillah. Mantap geng. Alhamdulillah. Saya dah ambil lagi. Mantap. Ada. Tak buka sahabat. Baik. Yes. Alhamdulillah. Yes, tercedek lagi saya kau geng. Aduh. Tak jumpa dengan dia ya sahabat. Tercedek lagi geng. Solid hook geng. Solid hook. Saya sedap dah geng. Ya kau kalah. Meriah hari ini. Oh ni geng, 100 saiz 700 gram. 700 gram ya sahabat. Bolehlah saya padu sahabat. Ini cangkuk. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.